Kita unboxing. Wow, ada rail baru. Siapa tak ada? Unboxing. Apa di dalamnya? Ya, ada rail. Oh, terbaru dari Daiwa. Mantap. Oh. Daiwa. Mantap guys. Daiwa cross cast 5500 size. Mantap. Cross cast 5500. Power mesin ni. Oh, gigi dia dah macam tu. Bapak. Oh, memang padu baik. Licin bhai. Ni look pun tak boleh beli ni. Halo, kau pun tak boleh beli ni. Harga murah je, dua. Tak murah, tak mahal lah kan. Boleh tahan lah. 200 lebih, RM296. Daiwa Cold Press. Beli dekat link. Wah, licin. Oh, tak boleh. Dah off. Kita tahu dekat rod. Mantap guys. Besar tu, 5500. Ni buat main bottom lah, buat main bottom.
premium bottom. Ni rod Daiwa. Daiwa Phantom. Daiwa Phantom. 1535. 1535 pound. Daiwa Phantom. Ni Daiwa. Lembut. Sedap. Memang sedap. Panjang, oh, enggak? Panjang.